sebenarnya pilihan raya negeri Johor ini adalah kesan daripada kegagalan formula kerajaan campuran Barisan Nasional dan Perikatan Nasional. Dan kerajaan ini didirikan hanya semata-mata untuk menghalang Pakatan Harapan dan Datuk Seri Anwar Ibrahim daripada menjadi Perdana Menteri. Kesan daripada pengkhianatan itu, wujudlah sebuah kerajaan yang dikatakan tidak stabil di negeri Johor. Johor dimenangi oleh Pakatan Harapan. Malangnya, pengkhianatan sebuah parti dan segelintir manusia mengakibatkan Johor tumbang dan wujudnya sebuah kerajaan campuran. Harga yang perlu dibayar oleh rakyat adalah terlalu tinggi. Sekurang-kurangnya 150 juta ringgit terpaksa dibelanjakan untuk menjayakan pilihan raya negeri Johor. Bahkan ada rakyat di negeri Johor yang belum lepas daripada bencana banjir. Oleh itu, 150,000 anak-anak muda yang akan turut mengundi di dalam pilihan raya negeri ini harus dengan jelas menyatakan rasa hati mereka menolak bentuk politik yang tidak bermaruah ini. Kebangkitan rakyat Johor akan menentukan kebangkitan rakyat Malaysia. Kita harus hentikan taktik politik untuk mengadakan pilihan raya negeri satu demi satu yang tidak pernah berlaku di Malaysia sebelum ini. Kita harus hentikannya di Johor dengan memberi signal atau isyarat yang jelas bahawa rakyat Johor menolak bentuk politik intrik yang merugikan negeri dan negara.